awak last minute keluar, saya nak cakap pada kepimpinan mereka sekarang. Kalau last minute baru dia keluar, dah lagi 3-4 bulan, nak PRU16, barulah keluar. Maka itu takkan jadi. Rakyat nampak mereka tak ikhlas. Betul tak tuan-tuan? Macam mereka lelang. Mereka opportunistik. Dia dah dalam kajian paduan, last-last baru dia keluar dan kita ada 3 penjuru balik. Bila itu berlaku dan dia jadi spoiler pula tuan-tuan. Dia jadi spoiler, dia akan pecah Undi Melayu pula sekali lagi. Bila dia pecah Undi Melayu, maka siapa yang menang tuan-tuan? Ish. Kita dah nampak masa PRU15, bila kita lawan 3 penjuru, Perikatan Nasional, Barisan Nasional dengan PH, yang menangnya siapa? PH. So yang untungnya siapa? Anwar dengan Zahid Abidi. So sebab itu saya nak cakap kepada Tok Man, ini ada banyak live . Esok sampailah laporan, kejap lagi malam, kejap lagi sampailah laporan kepada Tok Man Hassan. So Tok Man, kalau awak nak follow, buat keputusan sekarang, keluar daripada kajian paduan, join kita sekarang. Lawan sekarang. Jangan tunggu last minute, nanti awak jadi spoiler pecah undi. PH menang, Anwar menang, Zahid menang. Lagi satu, Tok Man kata, Tok Man San kata dia akan kekalkan jawatan Timbalan Presiden. Dia kata Tan Sri, tak apa cerita pasal ni, saya cerita pasal ini sikit . Tok Man kata dia nak kekalkan jawatan Timbalan Presiden, Tan Sri. Saya nak cakap pada Tok Man Hassan, apa pula nak lawan Timbalan Presiden? Lawan teruslah Zahid Hamidi! Lawan Presiden! Ni dalam TikTok ni nanti, lawan Presiden. Banyak akar-akar Umbi UMNO yang original akan sokong. Mereka tak nak dengan Zahid Hamidi ya Tok Man . Dan kalau nak keluar, keluar sekarang. Jangan tunggu last minute. Kalau tidak nanti kita pecah undi. Bila pecah undi, Anwar Ibrahim yang akan menang balik . Itu takkan menjadi apa-apa, maka muafakat nasional kita nanti akan gagal tuan-tuan . So sebab itu saya nak cakap, daripada segi ekonomi tuan-tuan pun dah tahulah, saya duk kejar visi, saya dah ajar dia berdebat dah banyak kali tuan-tuan. Lala dia nak ke tak nak? Dia tak nak. Sebab itu saya cakap, dia ni penakut tuan-tuan. Telur turun 3 sen . Itu saya nak cakap pada dia. Saya ingat pasal itulah dia koyak. Dia koyak gabak. Lepas itu dia panggil kita bahalul lah macam-macam . Dan salah satu sebab kita kalah, dia kalah dekat situ sebab apa tuan? Sebab dia lah . Nombor satu, jangan panggil rakyat dan jangan panggil pengundi bahalul, betul tak? Ini saya nak cakap sikit pada dia. Tapi apabila musuh kita buat kesilapan, sebenarnya kita jangan tegur banyak sangat . Tuan-tuan . Kita biar je. Sebab itu hari dia tak mengaku. Dia kata dia kalah di Sungai Bakap bukan pasal diesel, betul tak? So saya cakap pada dia, Rafizi, tak apalah, awak teruskan. Teruskan, saya kata. Bulan Oktober ni mungkin kemungkinan dia nak naikkan harga petrol pula, tuan-tuan. So macam mana tuan-tuan? Kalau Rafizi dengan Anwar nak naikkan harga petrol, kita cakap apa tuan-tuan? Sebab kita tak boleh buat apa. Dia nak naikkan, dia naikkan juga. So baiklah, dia nak naikkan, biar dia dalam dia punya sindrom dia. Esok kita lawan, naik RON 95, cepat sikit kajian bertukar, betul? Takkan biar dia 16 saya rasa. Tapi tak apa. Yang itu dalam TikTok live potong, biar dia buat dulu. Okay. So sebab itulah tuan-tuan . Dan kenapa kita kena buat ini semua? Kita kena bersatu padu tuan-tuan. Sebab saya dah cakap di Melaka pun, saya cakap itu hari, sebab pada ketika ini adalah masa yang kritikal . Dalam tempoh 2-3 tahun ini, macam-macam yang dia akan buat, yang lepas itu akan mengubah nasib kita dan anak-anak kita lepas ini tuan-tuan . Saya tak niat nak berucap panjang, sebab parlimen-parlimen kita banyak dekat sini nak berucap. Saya nak sampaikan satu perkara lah pada tuan-tuan saja. Dalam 2-3 tahun ini, kenapa kita kena berjuang? Sebab PRU16, kalau kita tidak buat sesuatu, kita tahu dia akan buat persempadanan semula, betul tak? Saya dah cakap banyak kali benda ini.
Dia akan buat sebab dia takkan dapat undi Melayu, tuan-tuan. Untuk Anwar mengekalkan kuasa, dia kena pecah kawasan. Dan kawasan siapa yang dipecah hari itu, tuan? Kawasan DAP. Dia akan pecah kawasan DAP. Dan kawasan-kawasan DAP ini di Selangor, berapa banyak kawasan DAP yang dipecah? Damansara, daripada satu parlimen jadi tiga parlimen mungkin. Di Petaling Jaya, daripada dua parlimen, satu parlimen jadi tiga, empat parlimen. Selangor tak pasal-pasal jadi 50 parlimen, Pulau Pinang jadi 30, 40 parlimen, Kuala Lumpur jadi berpuluh-puluh parlimen. Terengganu, mungkin kekallah 8 atau tambah 1 parlimen, Kedah berapa parlimen, Kelantan 14 parlimen. Tiba-tiba, kawasan DAP, parlimen DAP tiba-tiba jadi 80. Macam mana? Dia nak tambah 58 kursi. Apabila itu berlaku, dalam PRU 16 nanti, tuan-tuan, saya dah cakap, kita kira-kira, kalau 95% Waimah, 99% pun orang Melayu sokong Perikatan Nasional, kita tak akan dapat bentuk kerajaan. Siapa yang dapat bentuk kerajaan? Mereka akan bentuk kerajaan. Dan landscape cara hidup kita, politik Malaysia ini akan berubah selama-lamanya. Dulu dah berlaku, tuan-tuan. Dua minit, okey. Dulu dah berlaku, saya dah cerita, 1965, masa kita berpecah dengan Singapura. Jadi macam inilah. Ada yang orang yang menyokong PAP, nama dia Osman Wok. Dia kata PAP ni bagus, PAP dah bagus, PAP dah bagus. Sekarang ni zaman moden, ada tak Osman Wok moden, tuan-tuan? Ada tak orang Melayu, orang kita, orang AMDAP yang kata DAP ni dah bagus sekarang? Ada tak? So mereka ni pada saya Osman Wok moden lah. Siapa Osman Wok zaman sekarang, tuan-tuan? Bagi sikit nama. Mungkin saya tak mahu sebut nama, tuan-tuan pun tahu siapalah. So kita kena hentikan perkara ini. Kalau boleh kita usahakan, mereka takut PRK-PRK 6 negeri ini sebab dia akan dapat kesan domino. Kalau mereka kalah 6 kali, 7 kali akan jadi macam dulu Langkah Sheraton. Tuan-tuan ingat? Langkah Sheraton berlaku selepas mereka kalah 7-8 kali PRK. So mereka buat satu langkah, mereka pun untuk tukar kerajaan. Kali ini kalau ada 6-7 PRK, mereka kalah, maka mereka takut kerajaan pun bertukar. Mak Sabu pergi telefon, dia kata pada saya, kalau saya tak tone down, mereka akan terus mendakwa saya atas kesalahan menghina mahkamah. Dia kata, saya kata, tak apalah, saya takkan tone down, saya akan terus berkempen. Nak dakwa, dakwa lah, saya cakap. Saya cakap. Sebab yang bahayanya apa? Yang bahayanya, kalau kita serah, apa orang kata, pasal tengkuk kita, kita gadaikan perjuangan kita, dalam tempoh 2-3 tahun ini, apa akan jadi kepada nasib kita dan nasib anak-anak kita. Sebab itu, kita kena terus, tuan-tuan, untuk kita selamatkan negara ini. Dengan itu, tuan-tuan, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.